Apakah dia kesan fotoelektrik? Kesan fotoelektrik ini ialah satu fenomena yang berlaku apabila suatu permukaan logam disinari cahaya dengan frekuensi yang tertentu. Maka, elektron yang berada pada permukaan logam tersebut akan terpancar keluar dan dikenali sebagai fotoelektron. Fotoelektron ini biasanya berada permukaan logam yang peka kepada cahaya seperti gambar ini maka ia akan terpancar keluar Ini ialah permukaan logam yang peka cahaya Apabila cahaya menyinari permukaan logam ini daripada matahari, mentol ataupun sumber cahaya yang lain pada frekuensi yang tertentu Maka elektron yang berada di permukaan logam ini akan terlepas keluar setelah menyerap tenaga cahaya menjadi tenaga kinetik. Okey, jadi elektron daripada logam ini dipancarkan keluar dan dikenali sebagai fotoelektron. Fotoelektron ini ialah gabungan nama antara elektron dan juga foto. Foto ini membawa maksud cahaya Jadi elektron ini dipancarkan keluar Terlepas keluar daripada permukaan logam peka cahaya ini Selepas disinari dengan cahaya Jadilah foto elektron Dan ini menerangkan fenomena kesan foto elektrik Jom kita lihat susunan wadah yang menunjukkan kesan foto -elektrik. Ini ialah susunan radars bagi menunjukkan kesan fotoelektrik. Jom kita tengok. Okay, yang terdiri daripada bateri, milimeter, lampu suluh, dawai penyambung serta dua plat logam iaitu yang berwarna merah bersambung dengan terminal positif dan yang berwarna biru bersambung dengan terminal negatif. Okey, jadi yang bersambung dengan terminal positif ini ialah anod, sementara satu lagi ialah katod. Apabila cahaya menyinari katod yang merupakan permukaan logam peka cahaya dan terdiri daripada elektron yang banyak kerana bercas negatif, maka elektron akan dipancarkan keluar daripada katod dan dikenali sebagai fotoelektron. Seterusnya, fotoelektron ini akan tertarik ke plat positif iaitu anode kerana fotoelektron ini adalah bercas negatif. Maka, apabila fotoelektron itu sampai ke anode, pergerakan elektron ini ya, daripada katod ke anode ini akan menghasilkan arus elektrik. Okay, penghasilan arus elektrik ini dapat kita lihat daripada pemesongan jarum miliameter. Dan jarum miliameter ini akan menunjukkan bacaan sama ada arus elektrik yang terhasil itu tinggi ataupun rendah. Jika semakin banyak foto elektron terbebas keluar, maka lebih tinggilah arus elektrik yang terhasil. Dan inilah dia kesan foto elektrik daripada Uh, Fotoelektron elektron yang terlepas keluar daripada logam menghasilkan arus elektrik. Foto elektrik. Jom kita lihat aktiviti yang boleh dilakukan bagi menentukan nilai pemalar Planck menggunakan kit pemalar Planck. Ini ialah susunan wadahnya iaitu menggunakan bateri, potensiometer, miliammeter, voltmeter dan juga LED merah batas disediakan seperti gambar rajah ini dan nilai voltan akan diubah-ubah dan dilaraskan pada potensiometer. Okey, untuk bacaan awal kita akan laraskan sehinggalah bacaan voltan ialah 0.2 volt. Bacaan ini boleh ditentukan pada voltmeter. Okey, seterusnya apa yang kita nak ukur ialah arus elektrik ini arus elektrik akan diukur menggunakan milik ammeter dan bacaan arus elektrik ini nanti akan direkodkan. Okey, kemudian eksperimen ini akan diulang dengan nilai voltan yang ditambah okey sebanyak 0.4 volt, 0.6 volt, 0.8 volt, 1.0 volt dan seterusnya sehinggalah bacaan akhir ialah 3.0 volt. Dan setelah kesemua bacaan arus elektrik ditentukan bagi setiap nilai voltan yang ditambah semua langkah ini boleh diulang dengan menggunakan LED jingga LED hijau dan LED biru bagi menggantikan kedudukan yang sama pada LED merah di dalam gambar wajah ini dan seterusnya bacaan arus elektrik bagi setiap nilai voltan yang ditambah ditentukan dan diukur dan direkodkan di dalam jadual dan ini ialah empat contoh jadual yang boleh digunakan untuk merekodkan bacaan arus elektrik yang diukur menggunakan ammeter ke okay, di jadualnya sama juga bacaan voltan iaitu dalam unit volt direkodkan dan manakala arus elektrik dalam unit miliampere setiap jadual ini direkodkan berasingan bagi LED yang berbeza warna iaitu LED merah, jingga, hijau dan biru kesemua data ini boleh digunakan untuk melakarkan graf arus elektrik melawan voltan Daripada bacaan arus elektrik dan voltan yang telah pun direkodkan dalam jadual tadi, kita boleh mengplotkan graf arus elektrik melawan voltan. Arus elektrik dalam unit miliampere dan voltan dalam unit volt. Dan ini adalah contoh garisan lurus yang akan terhasil. Dan yang bertanda merah itu ialah pintasan X bagi graf IV ini. Dan pitasan X ini juga dikenali sebagai pitasan V kerana paksi X bagi graf ini ialah voltan iaitu V. Jadi kita kenalinya sebagai pitasan V. Juga dinamakan sebagai voltan pengaktifan yang mana simbolnya ialah VA. Jadi, voltan pengaktifan yang telah pun kita dapati daripada bacaan graf tadi dimasukkan ke dalam jadual ini. Jadual ini adalah untuk mendapatkan bacaan satu per lambda. Okay, jadi untuk mendapatkan satu per lambda, kita perlu dah mendapatkan bacaan panjang gelombang bagi setiap warna gelombang cahaya ini. Okay, contohnya warna merah, panjang gelombangnya ialah 623 nanometer. Jingga 586 nanometer, hijau 567 dan biru 467 nanometer. Jadi untuk mendapatkan satu pelamda, kita perlulah membahagikan satu per panjang gelombang yang telah pun ditukar unit ke dalam unit meter. Dan hasil akhir untuk satu pelamda ini ialah meter negatif satu. Okey. Jadi hasil akhir kita akan dapat bacaan bagi wotan keaktifan dan juga 1 per lambda untuk kita plotkan satu lagi graf Okey. bacaan wotan keaktifan dan 1 per lambda di dalam jadual tadi boleh digunakan untuk memplotkan graf wotan keaktifan melawan 1 per lambda Okey, jadi ini ialah satu garis lurus yang akan terhasil Kecerunan graf ini dapat menentukan nilai pemalar Planck. Jom kita lihat formula bagi wotan keaktifan terlebih dahulu. Okay, ini ialah formula wotan keaktifan iaitu tenaga cahaya dibahagikan dengan cas satu elektron tolak dengan kerja yang digunakan untuk membawa satu cas elektron. Jadi, tenaga cahaya ini telah pun kita pelajari ketika subtopik sebelum ini iaitu tenaga yang dipindahkan dalam bentuk paket tenaga yang dikenali sebagai foton. Formula bagi foton ini ialah E bersamaan dengan HF yang mana H ini ialah pemalar Planck dan F ialah frekuensi gelombang. Jadi sekarang cikgu nak tukarkan E ini kepada HF. Seperti ini bagi formula ini pula kita boleh tukarkan frekuensi ini kepada c per lambda formula ini ditelbitkan daripada formula kelajuan gelombang elektromagnetik iaitu c sama dengan frekuensi iaitu frekuensi gelombang darab dengan panjang gelombang jadi sekarang cikgu nak tukarkan f ini kepada c per lambda seperti ini kemudian kita ubah suai formula ini sehinggalah kita dapat voltan keaktifan sama dengan Hc per I e dalam kurungan 1 per lambda tolak W per I e. dan daripada formula ini jika kita bandingkan dengan formula Y sama dengan MX tambah C kita dapat lihat jelas di sini bahawa Y ini adalah bersamaan dengan voltan keaktifan seperti mana yang ditunjukkan dalam graf ini. Sementara X pula ialah satu per lambda, sama seperti mana paksi X dalam graf ini. Dan M ialah sama dengan HC per E. Jadi ini terbukti bahawa kecerunan graf ini adalah bersamaan dengan HC bahagi E yang mana H ini ialah pemalar Planck didarabkan dengan laju cahaya dalam vakum iaitu 3 darab dengan 10 kuasa 8 ms negatif 1 dibahagikan dengan cas 1 elektron iaitu 1.6 darab 10 kuasa negatif 19. Jadi, kecurunan bagi kuah Fortan keaktifan melawan satu per lambda ini dapat dihitung menggunakan formula Y2 -3 tolak Y1 bahagi dengan X2 tolak X1 seperti biasa. Dan seterusnya nilai kecerunan graf ini boleh digunakan di dalam formula H sama dengan ME bahagi C. Jadi kecerunan graf ini didarabkan dengan cas satu elektron dan dibahagikan dengan laju cahaya dalam vakum dapat menentukan nilai pemalar Planck. Jadi aktiviti ini membuktikan bahawa Eksperimen ini dapat menentukan nilai pemalar Planck selepas kita mendapatkan bacaan kecerunan graf voltan keaktifan melawan 1 per lambda. Teori klasik kesan fotoelektrik. Di sini ialah permukaan suatu logam pereka cahaya yang terdiri daripada elektron di permukaannya. Apabila cahaya menyinari permukaan logam ini daripada matahari, mentol ataupun sumber-sumber cahaya yang lain, maka elektron-elektron ini akan menyerap tenaga cahaya ini dan akhirnya menukarkan kepada tenaga kinetik yang membantunya untuk terlepas keluar daripada permukaan logam ini dan ini dikenali sebagai fotoelektron. Okey, dalam teori klasik menyatakan bahawa kesan fotoelektrik ini dipengaruhi oleh keamatan cahaya. Keamatan cahaya yang tinggi bermaksud tenaga cahaya yang banyak menyinari permukaan logam ini menyebabkan masa untuk elektron menyerap tenaga yang cukup untuk menyebabkannya terlepas keluar daripada permukaan logam adalah lebih pendek ini bermaksud elektron tidak mengambil masa yang lama hanya masa yang sekejap saja yang singkat saja untuk terlepas keluar menjadi foto elektron berbanding dengan keamatan cahaya yang lebih rendah dengan tenaga yang lebih rendah maka masa untuk elektron menyerap tenaga yang cukup untuk terlepas keluar daripada permukaan logam ini adalah lebih panjang jadi untuk menjadi fotoelektron ia mengambil masa yang lebih lama jom kita lihat perbezaan di antara teori klasik dengan Hasil eksperimen kesan fotoelektrik. Ini ialah tiga perbezaan di antara teori klasik dengan hasil eksperimen. Perbezaan yang pertama ialah dari segi frekuensi. Seperti mana yang telah cikgu terangkan sebentar tadi mengenai teori klasik, teori klasik menyatakan bahawa kesan fotoelektrik ini boleh berlaku pada sebarang frekuensi gelombang cahaya. Tetapi, hasil eksperimen mendapati bahawa kesan fotoelektrik ini sebenarnya hanya boleh berlaku pada frekuensi gelombang cahaya apabila ianya melebihi frekuensi ambang. Nanti kita akan pelajari apakah dia frekuensi ambang. Okey, perbezaan yang kedua ialah pengaruh keamatan cahaya. Teori klasik menyatakan bahawa keamatan cahaya Mempengaruhi kesan fotoelektrik okay, tetapi Hasil eksperimen mendapati bahawa Keamatan cahaya ini sebenarnya Tidak mempengaruhi kesan fotoelektrik pun Okey jadi Dari segi pancaran fotoelektron Bagi teori klasik Menyatakan bahawa keamatan cahaya tinggi Maka fotoelektron akan dipancarkan dengan lebih cepat Okey berbanding dengan jika keamatan cahaya yang lebih rendah okey maka pancaran elektron foto adalah lebih lambat tetapi hasil eksperimen membuktikan bahawa sebenarnya pada keamatan tinggi ataupun keamatan yang rendah pancaran elekt foto ini tetap berlaku serta merta Okay, jadi, daripada hasil eksperimen ini, kita dapat menentukan ciri-ciri kesan fotoelektrik ini. Jom kita lihat apakah ciri-ciri kesan fotoelektrik. Ciri yang pertama ialah kesan fotoelektrik akan berlaku apabila frekuensi gelombang cahaya adalah sama atau melebihi frekuensi minimum bagi elektron untuk dipancarkan keluar bagi pada permukaan suatu logam dan frekuensi minimum ini dikenali sebagai frekuensi ambang. Simbolnya adalah FO disebabkan frekuensi ambang ini ialah frekuensi minimum iaitu yang paling minimum perlu ada untuk elektron itu terlepas keluar maka kita gunakan simbol F0 0, minimum okey mudah nak ingat ya okey seterusnya ialah ciri yang kedua, fotoelektron dipancarkan secara serta-merta apabila permukaan logam disinari dengan cahaya. Jadi, walau bagaimana keamatan cahaya sekalipun, sama ada tinggi atau rendah, fotoelektron tetap akan dipancarkan secara serta-merta. Okey, untuk ciri-ciri yang ketiga, okay, tenaga kinetik uh, fotoelektron itu juga tidak bergantung kepada keamatan cahaya keamatan cahaya yang tinggi tidak akan menghasilkan fotoelektron bertenaga kinetik yang tinggi. Tetapi sebaliknya, tenaga kinetik yang tinggi dapat dihasilkan apabila frekuensi foton cahaya tinggi. Semakin tinggi frekuensi foton cahaya, jadi semakin tinggi tenaga kinetik fotoelektron. Frekuensi bertambah, maka tenaga kinetik fotoelektron itu juga bertambah. Jadi kita boleh dah lihat di sini ya bahawa fotoelektron yang terbebas keluar daripada permukaan logam ini uh, adalah dipengaruhi oleh frekuensi foton cahaya itu sendiri. Jadi uh, frekuensi yang mestilah melebihi frekuensi ambang dan jika ia semakin bertambah maka semakin lajulah fotoelektron tersebut. Okey, dan uh, keamatan cahaya tidak mempengaruhi kesan fotoelektrik. Okey, itu sahaja uh, perkongsian daripada cikgu untuk kesan fotoelektrik. Bye, semoga bermanfaat.